السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بعدين كتابات آيات قبل النوم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقف فِينا عَلَى آثَارِهِم بِعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ التَّوْرَاةِ وَآتَيْنَاهُ الْإِنْجِيلَ فِيهِ هُدًى وَنُورٌ وَمُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ التَّوْرَاةِ wa hudan wa maw'izatan lil muttaqin sadaqallahul azim wa qaffaina ala atharihim bi isa maryam dan kami utuskan nabi isa ibni maryam mengikuti jejak langkah mereka yakni nabi-nabi bani Israel musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurah untuk membenarkan apa yang telah ada di hadapannya dari kitab taurat Wa atainahul Injil dan kami telah memberikan kepadanya kitab Injil. Fi hudan wa yang mengandungi petunjuk dan hidayat dan cahaya yang menerangi wa mau'id wa musaddiqan lima baina yadaihi min at-taurah kami mengesahkan benarnya apa yang ada di dari kitab Taurat wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin dan serta menjadi petunjuk dan nasihat pengajaran bagi orang-orang yang tidak bertakwa Masih lagi berbicara tentang kitab Kitab-kitab langit Yang dibicarakan sebelum ini kitab Taurat Yang disifatkannya Huda dan Nur Di dalamnya mengandungi hukum-hukum Mengandungi petunjuk dan Nur Dia bukan hanya akidah tetapi juga syariat Dia juga syariat di dalamnya Oleh kerana itu padanya mengandungi hukum kisahs hukum hirabah, hukum mencuri, hukum potong tangan dan sebagainya ada di dalam kitab Taurat. Sebelum daripada kitab itu dicemari oleh tangan-tangan uh, padri mereka. Kemudian kemudian datang pula kitab namanya Injil yang dikurniakan yang diberi kepada Nabi Isa ibni Maryam juga merupakan silsilah dia punya dia punya kafilah dia punya rantai di antara mata-mata rantai Rasul dan kitab-kitab yang diturun daripada langit Itulah juga kitab Injil Disifatkan juga Huda dan Nur kitab Injil ini Dan tambah lagi Mau'izah Mau'izah, pengajaran Di dalamnya ada Huda, petunjuk dan juga ada Nur Dan Mau'izah talil Muttaqin, Nasihat, pengajaran bagi orang Muttaqin. Kitab suci Al-Quran juga begitu Kitab suci Al-Quran juga Huda Huda Alif Lam Mim Zalikal Kitab La Raiba Fihi Huda Lil Muttaqin. Kemudian nanti akan disebutnya pula ini dalam surah Al Maidah ini. Ini Qad Jaakum Min Allahi Nurum Wa Kitabum mubin Nur juga Nur. Jadi semua kitab-kitab langit ini, kitab-kitab langit ini ada padanya Huda dan ada padanya Nur. Semua sekali dia sifatnya begitu. Oleh kerana itu, pemegang kitab-kitab ini, kitab-kitab Taurat, kitab Injil dan Al-Quranul Karim mempunyai keistimewaan. Mereka semua ini adik-beradik seolah-olahnya. Ataupun, ataupun itu datang daripada sumber tandan yang sama. Sama. Oleh kerana itu, semua sekali ini ada mempunyai hukum khas. Hukum khas di antara ahli kitab Hukumnya ialah hormat menghormati antara satu dengan lain pada semua perkara yang kita bertemu dan kita bekerjasama pada pekerja, kerjasama pada perkara-perkara yang kita tidak bertemu padanya. Kita tidak bertemu, kita ber, kita berikhtilaf. Uh, pada perkara-perkara yang kita bertemu padanya, kita hendaklah bekerjasama dan hormat menghormati. Ini yang berlaku sepanjang sejarah pemerintahan Islam. Bekerjasama, Nabi SAW pernah memberi makan kepada Yahudi. Sayyidina Umar bin Al Khattab radhiyallahu anhu pernah ingin ingin mau mengambil wang zakat ini diberi kepada para, kepada fakir miskin dari kalangan kalangan uh, Yahudi, pemegang kitab Taurat dan Injil. Kenapa? Hendak diberi kepada nak diberi kepada kepada padri-padri yang miskin. Kerana mereka ini menghayati agama mereka yang asli Agama mereka yang asli itu ada padanya Huda dan Nur Tinggal lagi mereka tidak mari, tak masuk lagi Bila datang Nabi Isa, tak masuk Nabi Isa Bila datang Nabi Muhammad, mereka tak, tak ikuti pula Tapi bagaimanapun ada beberapa pertemuan dengan mereka yang wajar dihormati Sumber mereka adalah datangnya daripada langit Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pernah pernah menangkap menangkap seorang Yahudi namanya Sumamah bin Usal. Sumamah bin Usal bila ditawan di, diikat dalam masjid. Pada ketika itu mereka tidak ada uh, tidak waktu itu tidak ada penjara. Ditangkap, diikat dalam masjid. Kemudian bila datang Nabi, datang Nabi Nabi kenal, oh ini ketua dia. Ketua Yahudi, ketua Sumamah bin Usal ditawan. Kemudian Nabi bertanya apa khabar? Khabar dia kata, dia jawab, dia kata darah ni, darah ni katanya darah, dia tunjuk kepada diri dia. Darah ni dia kata sudah terkorban, sudah terkorban dan dia memberitahu uh, apabila ditawarkan kepadanya Islam, dia menolak Islam. Kemudian Nabi SAW tawan di dalam masjid tiga hari. Tiga hari, selepas itu dia bebaskan. Dia bebas tanpa syarat. Bila dia bebas, Sumamah bin Usal mengucap dua kali syahadah. Mengucap asyradallah ila ilah Semasa dia ditawan, dia tidak diapa-apakan. Semasa dia ditawan, Nabi beri makan kepadanya, tak cukup. Dia tidak tajen, dia tidak minta sesiapa dari kalangan uh, para sahabat yang ada makanan sila bawa beri kepada Sumamah. Tidak. Nabi balik cari di rumah dia sendiri dari perah susu daripada unta di situ untuk diberi minum kepada Sumamah bin Usal, kerana dia ketua ketua di kalangan kaumnya. Dia ditangkap sebab dia kafir, dia masuk kawasan kawasan uh, umat Islam. Pada ketika itu, perjanjian damai mungkin tidak ada, dia ditangkap. Selepas dia berada di bebas tanpa syarat, dia memeluk Islam. Memeluk Islam, datang berjumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu memberitahu hai Muhammad, muka kamu katanya paling aku benci dahulu, tapi sekarang katanya paling aku sukai. Negeri Mekah paling aku benci katanya tetapi sekarang aku paling paling kasihi. Begitulah kata Sumamah bin Usal. Mengapa Sumamah bin Usal sampai begitu keadaannya? Karena layanan yang diberi semasa dia menjadi tawanan cukup mesra. Cukup mesra pada ketika itu. Mengapa? Karena dia merupakan orang yang pemegang kitab, pemegang kitab ini. Jadi pemegang kitab ini mempunyai hubungan yang lain daripada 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 kafir musyrikin Makkah lain Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ketika berada di masjid pernah datang pernah lalu satu jenazah Nabi bangun menghormatinya Nabi bangun bila Nabi bangun para sahabat bertanya ya Rasulullah mengapa kamu bangun itu Yahudi Yahudi Nabi Nabi menjawab alaisat nafsan bukankah dia pemanusia hormati kepadanya kerana dia manusia Yahudi pemegang kitab. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pernah guna khadam daripada Yahudi, Buddha, khadam itu. Kemudian Buddha itu sakit, Nabi pergi lawat. Nabi pergi lawat, kemudian Nabi pergi, Nabi pergi bapak dia berada di sebelah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Buddha itu sakit. Sakit. Nabi mengajar Buddha itu dua kalimah syahadah. surah la ilaha illallah wa surah muhammadar rasulullah. Bapak anak yang sedang sakit itu melihat kepada bapak dia ya. Bapak dia Yahudi Bapak dia Yahudi Kemudian bapak dia kata Aqa' abal qasim Taatkan kepada Nabi Taat kalau budak itu pun mengucap dua kalimat syahadah Surah Allah Ilahi Wa asyhadu anna muhammadar Rasulullah Banyak peristiwa-peristiwa yang seumpama ini Menyatakan kepada kita Apabila Islam mengam Mengambil alih pemerintahan Daripada musyrikin Quraisy di Makkah hubungan dengan Yahudi mesra sekali. Mesra. Mesra dari sudut hubungannya, dari sudut layanannya, makan minumnya, makan minum hingga perkahwinan pun boleh. Sembelihan orang kafir boleh dimakan kafir Yahudi. Yahudi dan Kristian boleh dimakan oleh orang Islam, demikian juga sembelihan orang Islam boleh dimakan oleh mereka. Baik hubungan itu. Hubungan ini perlu dikekalkan. Hubungan ini Sebagaimana Islam telah memberi kepada orang bukan Islam begitu rupa dalam sejarahnya sejak zaman Nabi sehingga beberapa zaman ke, kebelakangannya Yahudi yang tunduk kepada pemerintahan Islam mereka tidak dikhianati. Mereka tidak dikhianati. Barangkali begitu jugalah Islam meminta daripada daripada orang bukan Islam hari ini supaya mengingati sejarah bagaimana Islam telah memberi kepada mereka dan dan cuba bandingkan bagaimana yang diberi oleh Yahudi dan Kristian terhadap orang Islam pada hari ini Hubungan ini, hubungan ini Islam telah memberi kepada mereka suatu perkara yang tidak pernah diberi oleh mana-mana Mana-mana bangsa yang berlainan agama Tapi Islam memberi, cuma Islam tidak beri kepada orang yang memusuhi Islam Innama yanhaakumullahu 'anil ladzina qatalukum fid-din. Nabi tidak beri, Islam tidak beri kepada sesiapa yang memusuhi Islam. Tapi yang tidak memusuhi Islam diberi kepada segala-galanya hanya untuk memerintah Dia tidak beri. Dia panggil aulia, la yattakhizul kafir mu'minun al-kafirin aulia. La ila ila Hatta menikah kahwin pun boleh. Boleh. Apalagi lebih daripada mereka kahwin. Nikah kahwin artinya pertukaran kasih sayang. Pertukaran kasih sayang berada dalam satu bilik, tidak ada lagi anak kongsi bersama Harta kongsi bersama boleh Di antara Yahudi dan Kristian Pernah diberi oleh Nabi Pernah diberi oleh Islam kepada mereka Jadi dengan itu Hubungan antara ketiga-tiga agama ini Dibicarakan sebelum ini Taurat Kami dia nak bercakap pada pasal Injil di sini Cakap Injil Katanya Wa ala asarihim kami utuskan Nabi Isa ibni Maryam mengikut, mengikut jejak langkah mereka, yakni Nabi-Nabi Bani Israel. Artinya apa? Artinya dia pun datang bawa perkara yang sama, tinggal lagi ajaran yang ada dalam kitab Taurat ini, ajaran yang keras. Ajaran yang keras kerana bangsa Yahudi, satu bangsa yang telah bur, yang telah musnah bangsa yang sudah musnah, psikologinya musnah, cara hidupnya musnah, adat resamnya, akhlaknya sudah musnah, dimusnahkan oleh Firaun. Jadi oleh itu mau kitab lain dulu kepada mereka. Kitab ini kitab khusus untuk Bani Israel. Kemudian selepas daripada Bani Israel terbina, datang pula datang pula Nabi Isa tidak berbakit lagi soal kekerasan itu kerana ajaran Taurat tidak boleh dipakai untuk semua orang. Ajaran kitab Taujid, kitab Injil mahu lebih banyak kepada mau'izah kepada nasihat dan pengajaran inilah turunnya e, kitab Injil dan dibicarakan di sini katanya kami utuskan Nabi Isa ibni Maryam mengikuti jejak langkah Bani Israel musaddiqan lima baina untuk membenarkan apa yang ada di hadapannya dari kitab Taurat kedatangan Injil mengiyakan dalam kitab Taurat sebab itu kitab Taurat ini juga kitab orang Kristian kitab orang Kristian juga kitab sama-sama dia pakai perjanjian lama dan perjanjian baru perjanjian lama itu Taurat perjanjian baru inilah Injil kedua-dua ini dipakai mereka harus dalam mereka harus kembali kepada kitab Taurat kitab Taurat bahawa kitab Taurat mengharamkan makan khinzir kitab Taurat tetapi Kristian hari ini terputus dengan kitab Taurat mereka mereka menghalalkan khinzir khinzir haram dalam agama Yahudi dalam kitab Taurat tidak disebut dalam kitab Injil sekalipun tidak disebut namun namun kitab Injil membenarkan kandungan yang ada dalam kitab Taurat termasuklah pengharaman khinzir wa atainahu al fihi hudan wa nur dan kami berikan pula kepada kitab kepadanya kepadanya kepada Nabi Isa itu Injil di dalam kitab Injil ini ada huda dan ada nur ketiga-tiga kitab ini Quran, Injil, Taurat Banyak perkara yang sama dan boleh Bekerjasama antara satu dengan lain Dan dan pada perkara-perkara yang berbeza Berbeza Itu boleh dicari jalan Boleh dicari jalan Sebab sudah banyak Sudah banyak persamaannya Lain dengan musyrikin Ini tak boleh Tak boleh lain dengan kaum musyrikin Kaum musyrikin Mereka ini tidak punya Tuhan Tuhan mereka ialah dipersekutukan akidah mereka merupakan budaya hidup saja bukan satu akidah yang mempercayai adanya syurga neraka dan ada hidup semula selepas mati tidak ada pada musyrikin tetapi pada penganut agama agama injil kitab injil dan taurat mereka percaya ada bangkit sesudah mati dan ada syurga dan nerakanya ada jadi dengan itu bekerja dengan kumpulan ini sebenarnya bekerja sama-sama menuju kepada satu jalan namanya hidayat Tinggal lagi, tinggal lagi bila ditandingkan antara ketiga-tiga ini, kitab suci Al-Quranul Al Karim merupakan satu perubahan kepada yang lebih baik daripada apa yang ada dalam Taurat dan ada dalam kitab Injil itu. Barangkali dunia akan menjadi selamat, aman dan makmur jika mereka kembali kepada prinsip semua agama itu datangnya daripada Allah, yani tiga -tiga ini. yang ini agama tiga-tiga ni. Yang lain-lain lagi itu ciptaan manusia. Kita barangkali salah apabila kita meletakkan semua agama itu sama. Semua agama sama, mana boleh disamakan itu agama syirik. Ini agama yang mempercayai adanya Tuhan. Ini agama Kristian, agama Yahudi mempercayai adanya Tuhan, adanya kitab. Tinggal lagi kitab itu, kitab mereka itu telah diubah. Dan ditulis kemudian daripadanya ini pun satu masalah tetapi masih ada masih ada saki baki ajaran yang masih asli masih ada begitu kalau tidak masakan kita pada hari ini boleh terima ini penganut Yahudi dan masih berjalan hukum-hukum kahwin, boleh kahwin. Eh, Muslim kahwin dengan Yahudi, kahwin dengan uh, Kristian masih boleh, artinya Islam masih menerima, ada ajaran-ajaran yang masih asli, masih asli. Ya. Wa atainahul injila fihi huda wa nur. Dan kitab Injil itu ada huda dan ada nur, petunjuk. Petunjuk ni syariat nur, nur akidah ada. Dua bekalan ini cukup untuk manusia, untuk manusia mencari keamanan dalam dunia ini. Kalaupun mereka pada hari akhirat tak lepas, tidak terlepas daripada hukuman Allah pada hari akhirat, sekurang-kurangnya di dunia ini bercampur antara benar dan baik dan boleh bekerjasama pada huda dan nur itu cukup untuk hidup bersama. Untuk hidup dalam dunia, kalaupun tidak sampai kepada tahap yang lebih tinggi. Tapi cukuplah kalau dalam perkara-perkara yang utama itu dapat dapat diadakan kerjasama wa wa muṣaddiqan limā bayna yadayhi min at-tawrāh dan membenarkan dan membenarkan kitab Injil ini membenarkan kepada apa yang ada di hadapannya dari kitab Taurat Injil dan Taurat Injil membenarkan kandungan kitab Taurat membenarkan wa minata wa wa mau'izatan lil muttaqin sekali lagi diulangi hudan dua huda dan kitab injil ini pula huda petunjuk wa mau'izatan lil muttaqin dan nasihat pengajaran bagi orang-orang yang hendak bertakwa jadi bagi mereka yang ingin bertakwa kitab injil ini ada padanya pengajaran itu dan ada padanya hidayat tidak boleh kita memahami pula begini oh, Kalau macam tu, macam tu kita boleh duduk dalam sebuah rumah Agama-agama ni macam bilik-bilik dalam sebuah rumah lah bilik A bilik B bilik C kita duduk dalam bilik A kemudian kita nak masuk bilik B pula tahun ni tahun tahu pula nak tukar bilik C pula nak tukar Yahudi Yahudi Kristian Islam tidak macam tu tidak macam tu di sini kitab Al-Quranul Karim datang dia memansuhkan semua ajaran yang ada dalam kitab yang terdahulu dia memansuh hanya pada perkara-perkara yang sama samalah jika sama tapi sedikit sebanyak perubahan sama pada usulnya, jangan yang kita silap. Sama pada prinsip dasarnya, tetapi dia tidak sama pada foroknya. Sama-sama wajib semayang, tapi bagaimana semayang dalam agama masing-masing itu lain pula. Sama puasa, tapi mereka tidak puasa dalam bulan ramadan. Dia puasa dalam bulan lain macam tu. Jadi maknanya sama-sama puasa, tapi tak serupa puasa itu, tak, tak serupa. Jadi oleh kerana itu untuk betulkah betulkah boleh tak boleh duduk di bawah satu bumbung, bukan duduk di bawah satu rumah tidak. Duduk di bawah satu bumbung Rumah masing-masing, bilik masing-masing ha, Tak betul orang katanya Duduk dalam sebuah rumah, bilik masing-masing Tidak, rumah masing-masing Di bawah satu bumbung, yakni bumbung Bumbung ilahi, bumbung kitab-kitab ini Datangnya daripada Allah subhanahu wa ta'ala Begitulah Al-Quran Memperdekatkan Memperdekatkan antara agama-agama ini Dan ada hikmat di sebaliknya Iaitu mengenali dari mana semua ini datang seterusnya waliyahkum ahlul injil bi wallahu subhanahu wa ta'ala